Dia mengai ikan mata buta tengok tu. Ni pun sama tengok tu. Tu. Yang kolam ni segagan dah. Bawa tolong lori lah ikan ni. Oh, dia puas. Kalau ikan sampai dapat ni. Oh, dia puas ha. Sah ni. Segagan. Ada cek Gasak. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Terima kasih masih bersama lagi dengan LSF Fishing Club. Hari ni aku masih lagi di Pulau Bunting. Trip yang kedua aku menggunakannya MAG M2 yang mana aku dah pasang enjin. So hari ni tak ada target lah, cuma aku nak mahirkan lagi dengan penggunaan enjin kan. So perpahan nanti ada, kalau ada strap, ada ski hari ni. Dekat kan men? Dekat. Oh, tali pendek. Oh, Mata hijau. Cek ah, mata tak kelabu ah. Mata jernih ah. Buta benda. Ya. Umpan kedua. Umpan pertama ada panas tak lekat. Panas kedua. Lontok monster jiga kita. Jernih. Okey, update guys. Tadi kat sini aku nampak ada boiling kawasan ni. So aku ingat aku nak try cast. So aku nak try cast pakai Mino ni. Lama tak main casting ni. Lenguh. Lama tak main casting, lenguh. So ni pun sama aku release lah. So kita ambil yang ada saiz sikit. Yang ni kita bagi dia besar sikit ya. Mata hijau. Saiz baby lagi ya. Banyak baby yang ni. Ni faham. Cari mama lagi. Release lah. Ni pun saya ni aku release lah. Saiz ni lagi ya. Banyak sangat ni saiz slipper ni. Okay guys, aku nak try trolling pakai ini Halco 125. Sebab sekarang pun dah dekat nak pukul 1. Ikan bawah pun tak makan lah. Halo bang. Bang. Kemana bang? Abang sebab biru lah semua bang. Ya bang. Ni sebab biru. Biru matang hitam. Mas bang. Cok nongai tu. Dia nongai konak tu. Tu. Puas ah. Tu, nikmat tu. Nikmat ikan makan nombor 2, nombor 1 boleh turun tu. Kita duk tunggu lama mana berapa bulan dah. Ambil kan. Ni ambil pun tanda-tanda. Ya. Oh tu. Wih, 2 ekor tu saya elok lah tu je angkat ni. Mah.
sudah sampai di pantai. Abang ni seksi sangat abang. Ni, malu. Ikan ni jinak tu. Siapa belum ni? Nah, kita tengok. Tak, tapi lawa lah. Ikan nak bunuh diri dah ni, ambil. Ikan mata buta ni. Mata buta kan? Mai tengok ni. Dia mengai ikan mata buta tengok tu. Mata buta, patut boleh. Bodoh. Mata kelabu. Hak ni. Hak ni pun sama tengok tu. Tu. Din, tengok dalam ni nah. Kita buka, bismillah. Tu dia. Woi, senangin seh ni. Angin 2 ekor. Wih, seh. Tamok seh tu. Gagal tu. Wih, hampir ambil kembang apa dia. Kecil kat dia bawa mak Din. cari Din. Weh, senangin kolam ni segagal dah. Tapi senangin pun tak belah je kan? Angin orang tak belah. Aduh, tu. Tu Ji tak mau, Ji kan dia bukan mau senangin. Tengok orang angin. Tengok mata. Tengok mata dia lah. Jinok ikan ni. Oh, itu mau. Oh, Naik lah. sihat elok tu. Bau tong lori lah ikan ni. Buta. Saya kenapa buta dia dah? Ganggu bah. Sampai kau kena. Brotherhood. Rehat. Ambil tenaga balik. Oh ya. Geng ni dengan kopi tak tinggal. Tidur sana tadi aku tak tengok dah kopi tu. Jangan. Cikgu Farid, Abang Is, Din, Ji, Awang, Li Anot. Lewat sangat ni baru nak main. Tak buta, main tengok. Mata tak buta. Amboi, lepas tu mata buta pula. Ni ikan kolam apa ni? Ni, ikan kolam ah. Tengok mata. Oh, mata cemil. Mata hijau tu. Tunjuk mata hijau tu. Awak bunting nak penuh. Woi, mata hijau. Apa lain? Jahat dia mana? Aduh. Buka ikan kita pak. Tengok ikan kita tu. Oh, dia apa? Tu. Nak buat. Dia kata orang Pulau Bunting tu. Kalau ikan mai dapat dia. Oh, dia puas ah. Seh. Segagan. Hei. Pakai duk bincang ambil tu. Mata kau beli agak. Mata kelabu. Letak agak siap lah. Ada cek kisah.
Tarik sat lah. Tak larat. Angin kuat. Petang ni tak boleh main. Angin kuat. Balik. Alhamdulillah. Sampai kak. Angin kuat petang ni. Petang ni tak boleh main, tak boleh mengai, kena balik. Angin kuat. Bahaya. Okey, semua siap nak balik. Puas. Oh, puas. Brotherhood. Ya. 4, 6, 7, 8, 9, 10. Sebelah biji. 11 biji. Awang. Yes. Yuan. Yuan. Orang ni champion lah. Din, tunjuk lagi Din. Tunjuk hasil ke Din. Champion. Oh, ni lah. Champion. Oh, tu dah ada. Memang pandai jaga ikan tu. Oh, dah. angin tu lah. Kemai. Tak ucapan tuan. Borang 2 ekor ah. Kan, borong kali. Oh, tu dah nampak. Depa ni kembar. Muka memang semacam tak tahu nak. Kau nak cakap aku buat borong betul. Tak boleh. Tak boleh nak beza. Tapi ada juga kan? Ada. Boleh lah jenah ikut dengan anak apu. Jenah apu. Anu piano pula. Ni cuba hamba duduk sebelah-sebelah ni. Ni cuba hamba duduk sebelah-sebelah. Tak biasa eh? Tak. Cuba hamba duduk sebelah-sebelah. Payah lah. Payah nak beza. Mana satu tadi? Tak siapa dapat borong ni tu. Ni kan ni. Borong sana. Ampun. lah. Okey, sampai sini dulu video untuk kali ni. Petang tak boleh main, angin kuat. So semua dah get ready, dah siap semua. Kayak pun semua dah ikat. Champion lah ni, champion. Champion. Dekat air, ambil gambar dengan champion. Champion. Din senangin. Din senangin. Din boron adalah, ni Din senangin. Okey, jumpa lagi next video. Assalamualaikum.